Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya lagi, Mr. Syed. Jangan lupa like, share dan subscribe Mr. Cikgu Channel di YouTube. #Ilmu yang diamalkan. Jenis-jenis takal. Selain takal tetap, terdapat beberapa jenis takal yang lain. Contohnya, takal bergabung dan takal bergerak. Okey, yang pertama ialah takal bergabung, iaitu takal tetap ada pada di atas, yang kemudian yang bawah tu merupakan takal bergabung. Okey, takal bergerak. Okey, maksudnya takal tu yang bergerak. Di manakah kita boleh melihat penggunaan takal-takal ini? Dapatkan maklumat mengenai jenis takal daripada pelbagai media. Di pelabuhan, takal pada kren memudahkan kerja memunggah kontena dari kapal ke lori. Adakah takal di pelabuhan sama seperti takal untuk menaikkan bendera? Dapatkan maklumat tentang jenis takal dan bincangkan. Bagaimanakah takal dapat memindahkan kontena yang berat daripada kapal ke lori dengan mudah? Sebab ada kuasa magnet juga. Adik-adik boleh lengkapkan buku aktiviti halaman 91. Di tapak pembinaan, takal pada kren memudahkan kerja mengangkat bahan binaan. Okey, bagaimanakah proses pembinaan sebuah bangunan tanpa menggunakan takal? Lambat kan? Okey, tengok takal digunakan. Okey, ini takal bergerak. Dan takal bergabung ni. Ada takal tetap dan takal boleh bergerak. Santai Sains. Model kren saya. Langkah-langkah. Hasilkan sebuah model kren menggunakan bahan-bahan kita semula seperti kotak dan lidi. Okey, seperti dalam gambar ya, kamu sediakan bahan. Itu adalah ukuran nombor 2 tu. Yang ketiga, yang keempat, dia mengecat semua bahagian-bahagian. Yang kelima, dia sedang menggabungkan menggunakan gam. Yang keenam, dia sedang membuat lengan. Dan yang ketujuh, dia sedang memasangkan lengan dan takal. Adik-adik boleh lengkapkan buku aktiviti halaman 92. Jenis takal. Kumpulkan maklumat mengenai jenis takal melalui pelbagai media, kemudian padankan gambar dengan jenis takal dan penggunaannya dalam aktiviti harian. Jom kita lihat. Okey, takal tetap. Mana takal tetap? Okey, ini adalah takal tetap. Okey, takal tetap yang mana kita gunakan takal tetap? Okey, takal tetap digunakan pada untuk menaikkan bendera. Okey, ini takal bergerak. Okey, yang mana takal bergerak? Takal bergerak. Okey, ini adalah digunakan pada kren. Okey, kemudian takal bergabung. Okey, ini takal bergabung digunakan pada kereta kabel. Model kren saya. Lakarkan satu model kren mengikut kreativiti kamu. Labelkan bahagian takal, kemudian ceritakan hasil lakaran kamu di hadapan kelas. Okey, kamu boleh lukis model kren kamu kat sini. Okey, buatlah kren yang pernah kamu lihat atau di mana-mana. Okey, kemudian model kren saya ini dinamakan, kamu boleh bagi nama sendiri. Model kren ini mempunyai takal yang digunakan untuk memudahkan kerja mengangkat bahan binaan. Kren banyak digunakan di kawasan pembinaan.